القران دكتور دكتور الحاج سحسن محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد مسلمين وسماة إن 16 17 18 19 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا بني انها ان تكون مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير يا بني أقيم الصلاة وأمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وأصبر على ما اصابك ان ذلك من عزم الامور ولا تسعر خدك للناس ولا تمشي في الارض مرخا ان الله لا يحب كل مختال فخور Waccd di mashiqah wadud min sautik. Inn ankar al aswaat ila sautul hamir. Sallallahu alaihi wasallam. Wayana? Sungguh jika ada satu buatan sebesar biji sawi dan berada dalam batu di langit atau di bumi, niscaya Allah akan mendatangkannya, membalasinya. Sungguhnya Allah Mahalus Sagimah Mengetahui. Wayanaku, diri kalau salat dan suruhlah manusia mengerjakan yang baik dan cegahlah mereka dari buatan yang mungkar dan bersabarlah terhadap apa yang menimpa mu. Sungguhnya yang demikian itu termasuk hal-hal yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. malingkan muka dari manusia kerana sombong dan janganlah engkau berjalan di muka bumi dengan angkuh sungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong dan membanggakan diri dan sederhanalah kamu dalam berjalan dan lunakkanlah suaramu sungguhnya seburuk-buruk suara adalah suara keledai jadi ini merupakan antara wasiat bermanfaat dari Luqman Al-Hakim yang diceritakan Allah SWT supaya manusia ini menjunjung tinggi dan mengambil teladan daripadanya Maka dalam ayat ini telah saya huraikan pada ku yang lalu bagaimana perkataan khardal yang disebut oleh Allah SWT sebagai satu komponen ataupun satu perkara yang dipanggil pada hari ini dalam bab nano lah satu benda yang sangat halus dalam tafsir untakhab menggambarkan bahawa biji ni kalau kita perhatikan khardal satu kilogram khardal ni mempunyai 913 ribu butir dengan demikian berat satu butir biji khardal ni lebih kurang lah satu per seribu gram macam mana miligram ke apa maknanya begitu kecil sekali dan merupakan biji-bijian ataupun bijirin yang paling kecil yang paling halus yang manusia kira pada hari ini. Oleh kerana itu, perkataan khardal ni sering disebut dalam Quran untuk menunjuk kepada sesuatu yang sangat kecil dan sangat halus. Nikillah seperti ulasan dan tafsir muntakhab. Kemudian kita dapat lihat perkataan latif yang diambil perkataan latafa iaitu perhimpunan yang terlam ta dengan fa yang mengandungi makna lembut, halus ataupun kecil. Dari makna ni, kemudian dia menjadi luas jadi bab tawassul membawa makna satu yang bersifat tersembunyi ataupun teliti nya Allah Subhanahu wa taala. Imam Al Ghazali menjelaskan dalam nama-nama Allah, menerangkan asmaul husna itu bahawa yang berhak membawa ataupun menyandang sifat macam ni mengetahui segala benda yang halus dengan terperinci, mengetahui tentang keperluan, kemaslahatan dan seluk beluk rahsianya yang kecil yang halus kemudian menyampaikannya kepada yang berhak dengan lemah lembut dengan bukan adanya kekerasan inilah antara sifat yang sangat mulia yang sangat agung, sifat memiliki hanya oleh Allah Allah Subhanahu Wa Taala saja. Jadi bila bertemu apa yang kita panggil sebagai kelemah lembutan ini dalam pelakuan, dalam ketapan hukum dalam bab yang sangat terperinci dan halus itu melibatkan pengetahuannya, maka wujudlah apa ini panggil sebagai lutfun. Jadilah pelakunya pemilik sifat ini wajar menyandang sifat latif. Itulah sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita lihat kelemah lembutan Allah Subhanahu Wa Taala ni pada penciptaannya bagaimana seorang bayi berada tersamar dalam rahim ibunya. Bayangkan seorang perempuan kerjanya setiap hari, berbagai kerja dia tapi bayi tu boleh duduk dengan selamat Dapat makanan apa Ini makan ibunya Menerusi tali pusat Ini namanya Latif seketapan Allah kalau kita melihat kepada makhluk yang hidup pula lagilah bertambah iman seseorang kalau dia ni orang muslim so yang beriman kepada Allah setelah melihat kasih sayang Allah dan aturan alam yang dijadikan olehnya buah-buahan yang terbit pada musimnya binatang walaupun binatang itu binatang yang ganas tapi sayang kepada anaknya ini semua memancarkan lebih jelas tentang maksud yang dikehendaki perkataan latif itu dalam tafsir Tahrir Tanwir Al-Imam Tahir Ibn Ashur menjelaskan Latif ini yang maksud Daqa'ikul Asya' Wa yasluku fi isariha ila man taslu bihi maslaku rifq ni kasih sayang Allah Taala dengan pengetahuannya meluasi segala tambah pengetahuan bukan sekadar pengetahuan dengan kasih sayangnya kudratnya sehingga bayangkan kesesuaian datang kalimah ini Allah latifun khabir dan sebelum itu ya ti Allah latif yang dimaksudkan ni sifat kelemah lembutan Allah dalam aturannya dan ketapannya maka begitulah tanasub di antara gambaran konteks ini dengan perkataan sakhrah au fis samawati au fil ardi ya ti Allah lihat kan maknanya bayangkan kalaulah benda yang kecil ini khardal ni berada dalam satu batu bagaimana dikeluarkan khardal ni bijirin ataupun bijian yang kecil ini tanpa melukakannya bayangkan kita memegang sebuti beras khardal lebih halus daripada beras kalau berada dalam satu batu bagaimana payah untuk mengeluarkannya kita ambil buah kelapa pun dah mencukupi untuk kita memahami konteks ni tapi buah kelapa itu kita pecahkan dengan berhati-hati supaya isi dalamnya tidak rosak ataupun airnya tidak keluar mang kali seorang daripada kita nak minum air kelapa itu tapi yang Allah bawakan kat sini lebih halus lagi iaitu dalam perkataan yang melambangkan penguasaannya ini lihat inaha ha ithqala habati min khardal fatakun fi sakhra khardal ni berada dalam sakhra dan letak pula di langit ataupun di bumi ya tibi Allah maka penguasaan Allah keperkasaannya di atas prinsip kelemah lembutan ni tadi dapat kita lihat bahawa interaksi yang berlaku ni untuk menunjukkan satu keprihatinan kasih sayang kelembutan perhimpunan semua sifat-sifat yang luar biasa ini yang hanya mampu disandang oleh Allah Taala sahaja kemudian kita lihat dalam ayat yang berikutnya seruan ya bunayya aqimis salah wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmil umur dalam suruh ini kita dapat lihat intiqal min ta'limihi usul al aqidah ila ta'limihi usul al a'mal as salihah maka dalam ayat yang lalu kita lihat kumpulan ayat itu menjelaskan kepada kita tentang apa yang dipanggil sebagai asas yang paling penting akidah ni tadi iaitu perkara yang namanya akidah ni meliputi kekuasaan Allah keilmuannya kebiasaannya lembutannya, segala sifat-sifat yang -sifat dimiliki olehnya itu namanya pembelajaran sifat akidah sekarang sampailah kepada pembelajaran ataupun penerapan peringatan kepada anak ni dalam bimbingannya menjadikannya mengetahui bahawa perhubungan dengan Allah yang maha berkuasa itu mestilah dirisasikan dimanifestasikan dengan tindakan yang betul iaitu dengan al-amal as-salihah fa'btada'aha bi'iqamati salah dan dimulai dengan menjaga mendirikan salah dalam kuliah lalu menerusi surah Al-Ankabut kita lihat bagaimana Allah Ta'ala menjelaskan kepada kita tentang kepentingan dengan salat wa salat inna salatan hanil wal munkar berkali-kali dalam Quran merujuk kepada perkataan iqamatus salat berarti menghayatinya melakukannya dengan penuh tawajuh dengan memahami rukun syarat tertibnya kewajipannya perkara-perkara sunat yang membantu untuk menjadikan salat itu lebih khusyuk supaya ia sempurna kerana salat ini merupakan tawajuh kepada Allah SWT dengan khuduk dan juga tasbih dan doa yang mengiringinya pada waktu-waktu yang ditentukan inilah dia satu pembuktian kepada keimanan kepada Allah SWT itu bahawa keimanan tidak boleh setakat mengakui berikrar tapi mestilah ditunjukkan dengan al-amal as-salihah sebagai pembuktian kepada tauhid yang ada dalam diri jadi kalau kita lihat Allah Taala telah pun mengajar kita di atas risan Luqman supaya mendirikan salat dan melakukan satu tanggungjawab itu amal makruf dan juga nahi mungkar ada sebagai manusia pada hari ini mereka melakukan amal makruf tapi segan untuk melakukan perkara yang mungkar itu tidak ditegah dengan alasan-alasan tertentu. Bangkali si ayah, si ibu membesarkan Kan anak-anaknya dengan penuh kasih sayang, bimbingan maka anak pun telah berjaya pulang semula ke rumah sebagai seorang manager sebagai seorang pilot, sebagai seorang arkitek sebagai seorang yang mencapai kejayaan dalam konteks ini tersendiri maka nanti si ibu takut untuk kejut subuh katalah si anak tu tidur rumah ayahnya pun bimbang nak kejut malam tadi tidur lambat, biarlah dia tidur tak apalah dia telajak subuh sikit-sikit, tak apa orang muda ini salah sebenarnya tuan-tuan yang -tuan. dimulai kepada sekalian kerana kerja sebagai ibu ni ialah kera amar, makruf, nahi mungkar itu mesti berjalan sekaligus di sini kita dapat lihat satu tanggungjawab yang dianjurkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang mengumpulkan kerja sekalian para nabi iaitu beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka di situ berlaku ikmalun nafsi kemudian takmilul ghairi ni istilah yang digunakan oleh Imam Fakhruddin dalam tafsirnya ini tugas yang ditunjukkan oleh ayah yang bernama Luqman yang biasa ni kepada anaknya dan masih lagi dalam kerangka tauhid sebenarnya kita perhatikan manhaj tafsir Quran ini seperti yang disebut oleh Syekh Habanakal Maidani dalam tafsirnya dalam kawaid tadabur al-amsal bagaimana kita mentadabur Quran kita akan lihat bahawa pokok yang dibawa oleh setiap surah Al-Quran ni sebenarnya adalah akidah maka pokok ni memiliki dahannya rantingnya daunnya bunganya semua itu asasnya adalah akidah kita telah lihat daripada awal lagi surah ni adalah bahasanya tentang akidah skopnya adalah akidah kemudian sampai kepada pelaksanaan rukun-rukun Islam ini seperti salat dalam konteks sama Abu Nahi Munkar ini juga merupakan rukun yang penting kata Syekhul Islam kalau ada rukun yang keenam bagi rukun Islam itu maka tentulah yang merupakan jihad fisabilillah juga al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar maka ini tugas yang dibawakan oleh si ayah untuk mengingatkan anak bagaimana pentingnya ikmal an-nafs summa takmilul ghair ini adalah kerja para nabi pertama selepas akidah mereka kuat keyakinan mereka menjadi solid kepada Allah SWT tibalah tanggungjawab mereka untuk berdakwah maka inilah yang dilakukan oleh seorang manusia yang beriman kepada Allah SWT yang namanya ikmal an-nafs melengkapkan diri sendiri kemudian takmil gair kemudian melengkapkan tanggungjawab itu dengan melakukan kerja-kerja yang bersifat dakwah itu al-amru ma'ruf wa an nahyu munkar dalam hal ini kita dapat lihat bahawa suruhan Allah SWT di sini aqimus salah wa amrul ma'ruf wa -ha nahyu munkar ala ma asabak. Maka dapat kita perhatikan di sini bagaimana suruhan daripada Allah Subhanahu Wa Taala perintah yang dinyatakan ini setelah Luqman larang anaknya berbuat syirik dan timbul dalam takut, dan rasa takut kemudian ada kesedaran keinsafan melihat ilmunya Allah Taala yang meliputi segala-galanya maka Luqman meminta anaknya untuk mengerjakan amal amal salih yang dimulakan dengan salat sebagai tuntutan asas kepada tauhid. Baik, saya akan jelaskan apa yang akan datang bagaimana prinsip aturan ataupun perintah yang Allah bawakan di atas izan Luqman ini dalam kaitannya dengan kehidupan kita bagaimana kita menyedari bahawa melakukan satu kerja ini pasti ada impaknya impak yang baik dan juga impak yang berkesan kepada kerja-kerja yang dilakukan iaitu penentangan daripada manusia sebab itu di hujungnya Allah menyatakan inzalika min azmin umur insyaallah kita akan lihat dalam berkaitan pada kuliah akan datang wallahu a'lam. wa sallallahu ala muhammad wa ala alihi wasahbihi wa baraka wasallam walhamdulillahirabbil alamin wa barakallahu fiikum wa السلام عليكم ورحمه الله وبركاته